nearest saya semua dah faham. Day movie. Okay, enjoy your dreams. Alright. And your stroke. Langkah ini untuk keselamatan dan kesihatan kita. Pertama, imbas kod QR dan isikan maklumat anda. Kedua, periksa suhu anda sebelum masuk. Ketiga, beratur mengikut penanda di atas lantai. Keempat, pastikan sentiasa pakai pelindung muka. Betul tu, Encik Bos. Kelima, jaga kebersihan diri. Gunakan pembersih tangan yang disediakan. Keenam, pastikan ada ruang antara tempat duduk. Hanya duduk di kerusi yang telah ditetapkan sahaja. Akhir sekali, bila filem dah tamat, Dato' Sam Lee, orang besar kawasan ini. Finally, well. Sam tu kawan aku. Pengaruh dia kuat. Senang untuk aku siasat kes anak bini aku. Tahu tak tentang kes pembunuhan dia orang? Itu sebab aku ambil kerja ni. Fake. Cinematic experience isn't just about lavish. Now it's time to recharge and enjoy the movie. Getha Love Suites, designed to deliver true cinematic luxury. You led me straight to the lost city. Now prepare to die. There are just hundreds of snakes in this temple just waiting for us to show up. What? Why aren't they biting that guy? This is ridiculous. Delete.